Hati ini bukan milikmu lagi. Seribu tahun pun akan ku nanti. Alright, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan kita berjumpa lagi di segmen ukulele tutorial episod yang ke-19. Alhamdulillah, akhirnya dapat juga saya sambung semula segmen ini setelah lama berehat panjang. Alright. So, untuk episod kali ini kita nak tunaikan satu lagi permintaan daripada salah seorang subscribers kami. Beliau meminta untuk kita membuat tutorial untuk lagu Terukir di Bintang, nyanyian asal Yuna. Alright, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan mulakan sebentar saja lagi. Tapi sekiranya anda adalah penonton yang baru saja pertama kali singgah ke channel Watt18 Studio ini, apa kata ringankan jari jemari anda untuk menekan button subscribe sama ada di sini ataupun di sana. Tolong aktifkan locengnya supaya anda mendapat notifikasi yang paling awal sekiranya kami memuat naik video-video terbaru daripada kami. Dan juga jangan lupa like sikit dan juga komen dan juga share sekiranya video ini memberi manfaat untuk anda. Alright, so tanpa melengahkan masa lagi, seperti mana biasa, sebelum kita memulakan tutorial ini, wajib untuk kita tune ukulele kita supaya berada dalam nada yang standard, iaitu A, E, C, G. Okay, sekiranya anda mempunyai ukulele yang siap dengan tuner dia seperti saya, bolehlah terus tune ikut nada yang saya beritahu tadi, iaitu standard tune dia. Kalau tak ada, boleh gunakan yang clip punya, yang biasa kita clip kat depan ni. Ataupun kalau yang kedua-dua tak ada, tak ada masalah. Dengarkan semula, ini dia tune dia. A, E, C dan G. Okay, alright. Seperti video-video yang lalu, saya akan tunjukkan satu persatu bagaimana cara menekan kod dengan berpandukan kepada jari saya ni. Jari 1, jari 2, jari 3 dan juga jari 4. Kemudian saya gunakan rujukan tali 1, 2, 3, 4 dan juga rujukan fret. Fret pertama, fret kedua, fret ketiga, fret keempat dan seterusnya. Alright, untuk lagu Terukir di Bintang nyanyian Yuna ini, ada beberapa chord yang chord asas lah yang mudah untuk kita pelajari dan akan saya tunjukkan satu persatu. Alright, so antara chord yang ada di dalam, kita belajar chord dulu . Antara chord yang ada di dalam lagu Terukir di Bintang ini adalah chord A minor. Chord A minor seperti mana yang video-video lalu, sangat mudah, hanya menggunakan satu jari saja untuk kita tekan dan menjadi satu chord. Kita gunakan jari nombor 2 tekan tali nombor 4 pada fret yang kedua. Ini bunyinya. Dan tali-tali yang lain ini tidak kita tekan tapi kita petik. Okey, semuanya kita petik. Jadilah chord A minor. Okey. Ini chord A minor. Okey. Pastikan jari anda yang lain-lain tidak menyentuh mana-mana. Kalau tak nanti dia bunyi lain . Biarkan satu jari saja, A minor. Kemudian kita ada chord E major. Okey. Chord E major, jari nombor 1 tekan tali nombor 1 pada fret yang kedua. Kemudian jari nombor 2 tekan tali nombor 4 pada fret yang keempat. Okey, jari nombor 3 tekan tali nombor 3 pada fret yang keempat. Dan jari nombor 4 kita tekan tali nombor 2 pada fret yang keempat. Okey. Okay, untuk E major ni agak struggle sikit lah jari kita ni, terutama pada jari yang seperti jari saya ni yang obesity. So kita perlukan ruang yang secukupnya. Okay, ini E major. Kemudian kita ada E minor. E minor, jari yang pertama tadi sama, stay lagi kat situ. Jari yang nombor 2 tekan tali nombor 2 pada fret ketiga. Jari nombor 3 tekan tali nombor 4 pada fret yang keempat. Dan jari yang keempat tekan tali nombor 3 pada fret yang keempat. Okey, E minor. Kemudian kita ada chord B major. Chord B major,
Jari nombor 3 tekan tali nombor 4 pada fret yang keempat. Jari nombor 2 tekan tali nombor 3 pada fret yang ketiga. Dan jari nombor 1 ni kita gunakan untuk menekan tali nombor 1 dan juga tali nombor 2 pada fret yang kedua. Okay, so bunyinya begini. B major. Sorry, B major. Okay, kemudian kita ada satu lagi chord, iaitu chord F sharp minor. F sharp minor, jari nombor 1 tekan tali nombor 3 pada fret yang pertama. Kemudian jari nombor 2 tekan tali nombor 4 pada fret yang kedua. Dan juga jari nombor 3 tekan tali nombor 2 pada fret yang kedua. Okey, tali yang bawah sekali ni kita tak tekan, tapi kita petik. So, kita dah ada kesemua kod yang akan dimainkan di dalam lagu Terukir di Bintang, iaitu kod A minor. Okey, kemudian kod E major. Kemudian kod E minor. Kod B major. Dan juga kod F sharp minor. Alright. So, saya akan tinggalkan lirik dan juga chordnya di bahagian description. So, sambil-sambil itu juga, saya akan mainkan secara ringkas lagu ini, bagaimana permainan dia dan juga pattern strumming dia. Alright, so untuk intro lagu ini, kita gunakan kaedah plucking saja. Okay. A minor, kemudian E major. E minor, B major. Okay, kemudian E major semula. Jika engkau minta intan permata, tak mungkin ku mampu. F sharp minor. Tapi sayangkan ku capai bintang. B major. Dari langit untukmu. E major. Jika engkau minta satu dunia, akan aku coba. Nantikan kebahagiaan. Okay. Kemudian masuk A minor. Hati ini bukan milikmu lagi. E major. A minor. Seribu tahun akan ku nanti. B major. Kan kamu sayangku jangan. A major. Alkan siapa di hati. F sharp minor. Terukir di bintang, tak mungkin hilang cintaku padamu. Okay, so itu saja chord-chord yang terdapat di dalam lagu Terukir di Bintang nyanyian Yuna ini. Dan bagi yang tertanya-tanya bagaimana pattern, minta maaf yang saya, sebab pattern ni saya kurang mahir sikit. Kalau ada yang menonton video ini di kalangan cikgu-cikgu, boleh share sikit apa nama pattern. Saya tahu main tapi nama dia tak tahu. Dia begini. Itulah cara pattern strumming. Okay, ding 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 ding. So, sekadar itu saja perkongsian untuk kali ini. So, harap kepada saudari yang meminta untuk saya share tutorial lagu ini, harap berpuas hati. Cuma mungkin untuk video yang akan datang, saya akan gunakan kaedah beginilah. Saya akan lebihkan kepada cara permainan dan ukulele. Tidak lagi saya tunjukkan muka saya sebagaimana video-video yang sebelum ini, supaya kita boleh lebih fokus pada permainan. Alright, so insyaAllah jumpa lagi di lain tutorial yang akan datang. InsyaAllah saya cuba nak tunaikan dahulu permintaan-permintaan daripada subscriber-subscriber saya. InsyaAllah
satu persatu saya akan tunaikan. So jumpa lagi. Salam mesra, salam sayang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye bye.